bawa laju. Kata penguat kuasa. Ah, ini dia, ini dia. Berhentilah, hey, berhentilah. Itulah sebuah video memaparkan perselisihan faham antara seorang lelaki dan juga penjawat awam yang memandu kenderaan milik Jabatan Penguat Kuasa Majlis Bandaraya Pasir Gudang. Setakat ini tiada kenyataan rasmi daripada MBPG mengenai punca sebenar kejadian. Menerusi video yang dikongsikan, lelaki ini dilihat terus-menerus melakukan provokasi serta mengekori kenderaan rasmi tersebut. Biarpun pemandunya enggan melayan provokasi yang dibuat. Lelaki ini juga mendakwa kononnya, penjawat awam tersebut berada dalam keadaan mabuk ketika memandu. Semua lock. Saya nak masuk rumah saya macam mana? Mana? You buat apa? Apa dia sekarang? Tak payah lebih punya. Jangan sentuh saya punya handphone. Oh, ni salah. Kau kalau kepala otak engkau lah. 1710 kan. Okey, you bawa laju. Okey, saya nak masuk saya punya kawasan, semua kena blok. Saya horn, abang kena berhenti. Abang minum ke apa? Nah, phone எடுத்துறகா அப்ப வந்து KTU 1710 ஓகே இவர்தான் ஆ சை ஹோன் சன மாசு செமனி கவுசன் அப்ப tak boleh kasih masuk kenapa tak apalah ambil jelah muka saya nak ambil apa apa minum ke apa ini majlis pembandaran tak tahu jaga orang satu orang bawa laju-laju kereta ni ni nombor ni. Ikut belakang dia je. Tengok. Orang ajar punya orang. Lari, lari. Ni, ni. Kalau betul-betul ikhlas, kenapa dia nak lari? Ha, ni nombor dia ni. Saya tanya dengan dia, dia lari. Takut nombor satu. Eh, hey, berhentilah. Eh, hey, berhentilah. Ikut dia sampai dia pergi mana. Penguat kuasa tipu lari. Tengok, you tengok, masuk lagi tambah mawar. Tak pergi dia punya jabatan kuasa. Tak pergi jabatan kuasa. Tengok pusing. Traffic light kat sana. Kat sini dia pusing. Burung tiup makan petik. Ha, inilah. Pokoho nombor satu. Kau tengok. Korang semua tengok. Tadi kat sana kan boleh terus jalan. Dia pusing-pusing. Tak apalah. Kita dia lah. Kita layankan je lah. Tak apa. Oh, laju, babe. Aku bawa asalkan dekat. Sekarang putuh. Lagi putuh lain. Thank you.
motor lain laju. Cubut. 17 AUT 1710 dekat taman bawah. Bawa laju. Kata penguat kuasa. Ini dia. Sekarang dekat jalan bawah. Penguat kuasa lari dari gua. Dia salah. Gua kejar. Apa? Berhenti apa? Pusing. Jalan bawah satu. Oh, ronda. Gua tak fikir salah. Dia takut sama gua, dia lari. Traffic light. Okay. Kalau dia langgar, sudah undang-undang salah. Traffic light dia langgar. Okay. Abang sudah tengok eh. Dia langgar traffic light. Terpaksa saya pun langgar lah. Minta maaf eh, bro. Saya kena kejar dia. Tak apa, saya masuk mahkamah. Saya sama dia pun tak ada, hal. Majlis Pembandaran Wahan. Baru berhenti dekat sana. Saya pergi tempat dia je. Polis eh, kita masuk. Ha ni balai polis. Ni orang ni, eh. You bawa 120, lu jangan ingat kau ingat bodoh eh. Lu sudah kena okay, kat balai polis eh? Provokasi daripada lelaki ini tidak terhenti, biarpun telah berada di dalam kawasan balai polis. Dapat dilihat lelaki ini tetap membuat provokasi dengan menggunakan telefon bimbitnya, hinggakan segala perkara ingin dijadikan isu. 2 jam kat balai, dah ambil report. Macam bapa dia bayar je, majlis pembandaran punya enjin start. Sampai ekon. Boleh dengar bunyi enjin tu. Kerajaan bayar. Duit rugi. Tengok lah. You orang tengok lah. Sampai salji dalam ekon. Kat balai ni. Enjin start je. Serba tak salah pula bodoh orang tu. Dengar bunyi enjin tak? Duit kerajaan, babe. Duit kerajaan. Dekat balai polis pasal kudah, bang. Ada orang.
Gua tak fikir salah, babe. Nah, ni lah. Duit bapak dia ke apa, minyak semua siapa tuang?